Sijil cuti sakit ataupun lebih dikenali sebagai MC merupakan satu keistimewaan yang diberikan kepada seseorang individu oleh pengamal perubatan atas faktor-faktor kesihatan. Menerusi MC itu, seseorang individu tersebut berhak memperoleh cuti bergaji daripada pihak majikan sehingga tahap kesihatan pulih seperti sedia kala. Namun begitu, Terdapat segelintir pekerja mengambil kesempatan memalsukan MC untuk memperoleh cuti dengan mudah daripada majikan. Kesalahan ini jelas menunjukkan sifat seseorang pekerja yang tidak jujur. malas tu nak kerja Kenapa pula? Alah, kerja banyak, gaji tak naik Eh tak, tak lah, aku rasa nak cuti je ni Alah bro, aku susah Kau pergi je lagi dengan ke MC Eh, itu tak eh Buat apa nak MC, tu kira salah tu Alah, bos bukan tahu pun Aku sakit ke tak, Baik aku pergi klinik Lepas aku minta doktor tu MC Lagi bagus ni aku dah lakukan semua apa yang aku nak minggu hadapan hantar aku ok bos kita tengok kan aku dah cakap kerja lagi gaji tak naik aduh hai thank mm -hmm. you Berdasarkan kajian pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, punca utama berlakunya rasuah adalah untuk mempunyai gaya hidup di luar kemampuan, seterusnya sikap tamak dan holoba dan wujud ruang dan peluang untuk melakukan perbuatan rasuah. sebenarnya macam ni sebenarnya saya tak sakit pun sebenarnya uh, saya cuma nak MC je saya nak MC 3 hari dia hmm, sebenarnya tak boleh sebab kita ada undang-undang ya ke uh, tapi saya rasa kalau saya rasa kalau MC nak 3 hari macam tu boleh tak boleh okay? boleh sangat ni boleh berapa hari tadi? Uh, 3 hari Okey siap dah tengah-tengah dah tak Kenapa Syamil dah tak datang? Namun betul dah tiga hari dah Boleh tak kau call dia, dapatkan maklumat? Okey pas Ya? Yeah? Eh Syamil tu kat mana? Aku tengah cuti dah ni Kenapa? Eh, Aku kau nak tak datang ni? Kau hendak tanya tau Eh apa? Alam aku kan nak itu pula cakap yang aku nak pergi yang aku jumpa lah tapi dia aku ni dapat jadi tiga hari ni nanti aku cakap lah dengan dokter lah sakit hmm. ke apa dia nak hal ke apa ke macam mana beritahu dia pula uh. okay. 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 Oh, MC palsu eh. Aku call SPRM. Okay, so sekarang uh, hari tu saya bersama dengan Encik Dr. Louis Johari telah pergi site visit ke tempat yang projek yang bos suruh tu. So ni antara contoh tempat lah yang kami dah pergi. Okay, ni saya bersama Encik Louis Johari. Uh, and then kami bersama dengan kaki tangan uh, yang berkuat kuasa dekat situ. Tengok sama ada kuasa tu sama atau tak. And, uh, jadi ada apa-apa soalan? Saya hmm. ada. Uh, berapa tak uh, dana yang diperlukan untuk projek ni? Oh, so so far dana yang diperlukan untuk projek ni dalam lingkungan dalam 50 juta. Berapa anggaran tenaga pekerja dekat untuk bilangan pekerja pula, so ha. hari tu kami dah bincang antara satu sama lain, so anggaran pekerja yang diperlukan dalam dalam uh, a dalam 500 ke 600 pekerja. hola. Oh hmm. uh, saya minta izin dulu. Eh. Nanti sambung present. Okay. Okay, oh. Baik, baik. Kami SPRM, uh, kami menerima laporan bahawa Encik Shamid telah terlibat dengan kes rasuah. Mohon berikan kerjasama. Untuk ikut kami, agar siasatan lebih lanjut dapat dijalankan. Silakan, terjamai. Pesalah MC Palsu boleh didakwa di bawah Seksyen 24-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan jika disabit kesalahan, mereka boleh dipenjara selama tempoh tidak melebihi 20 tahun dan didenda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan. Boleh tak saya nak minta surat cuti sakit? Seminggu je. Kenapa tu ke, eh? Lama sangat tu. Nah, saya stes kerjalah, Doktor. Boleh tak Doktor. Seminggu je. Seminggu je. Seminggu dah salah lah ni. Takkan nah, tak boleh, Doktor? Tak boleh. Kita kena ikut prosedur. Seminggu je, Doktor. tu boleh lah. Nama awak siapa? Saya... Razul Razul oh, lebih ramai Seminggu eh tadi eh? Terima kasih Doktor Sama-sama uh, Assalamualaikum Doktor Nisa Waalaikumsalam Kami daripada SPRM ingin menahan anda Doktor Nisa kerana tercakir terlibat dengan kes rasuah Jadi mohon kerjasama Doktor Nisa untuk ikut kami ke balai untuk menjalankan siasatan lebih lanjut Eh, kenapa pula? Apa bukti awak? Uh, buti, Doktor Silakan Sebenarnya saya lah like expert kan Yang menyambar jika sakit Ini Buti Awak Saya ke kami ya Puan Gejala rasuah mampu memberikan kesan kepada seseorang individu dan sesebuah negara Antara kesan gejala rasuah ini adalah dapat merosakkan maruah diri, bangsa, keluarga dan negara Peluang kemajuan dalam kejayaan akan terjejas dan juga tiada kepekatan dalam keluarga Untuk membendung gejala rasuah ini daripada terus berleluasa, terdapat beberapa alternatif yang boleh dijalankan Antara langkah yang boleh diambil untuk mengatasi isu rasuah ini adalah yang pertama menghukum pesalah rasuah dengan tegas dan wajar. Yang kedua, melaksanakan dasar yang telus dan beraccountability. Kesimpulannya, kita perlu menghindari rasuah sama ada sebagai pemberi ataupun penerima rasuah. Penerima dan pemberi rasuah wajar dihukum dengan hukuman yang setimpal agar dapat dijadikan pengajaran kepada diri individu itu sendiri dan orang ramai. Secara rumusnya, apabila kejadian rasuah dapat dibendung maka nilai integriti dalam diri setiap individu masyarakat dalam negara akan lebih dipercayai.